Bos, ni kita belanja spray spot rim. Warna ni susah orang nak dapat ni. Rare, rare. Tengok warna. Kalau ini macam saya pun boleh gantung. Kita kering? Tu tengok. Kita buka siap-siap tayar dia. Lepas tu baru kita spray. Sandblast semua. Nampak? Ini shining tu. Kalau nak buat dekat mana kedai ni? Dekat sini. Ni kedai dia. Spray sport rim motor, kereta semua boleh. Baiki sport rim, cat sport rim. Memang specialist sini buat sport rim. Ha ni nampak. Tu. Ha ni teruk dia ni. Ni lagi teruk. Yang ni berkulat yang ni. Yang ni kemek. Mercedes rim, AMG pun ada, AMG. Ini macam-macam lah ada rim. Ni original. Yang nak spray nanti ni.